Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya daripada Island College of Technology Pulau Pinang ingin menjemput kepada lepasan-lepasan pelajar SPM untuk ke Kem Hijrah Remaja Seronok Habis SPM 3 hari 2 malam pada 16 hari bulan 12 hingga 18 hari bulan 12 bertempat di Island College of Technology secara percuma sahaja, dan anda akan didedahkan dengan program-program yang lebih yang menariklah. Iaitu hala tuju selepas SPM, barbecue santai berirama dan penampilan istimewa daripada Ustaz Manis yang ni. Okey, dan segala penyertaan adalah percuma tau, diulangi sekali lagi percuma, dan kami akan ambil anda di tempat anda sendiri. Okey, hubungi pihak Island College of Technology di talian 013-484-2673. Iaitu saya sendiri, Intan. Okay?